akan teruskan dengan perbincangan chapter 6. So hari ni kita akan do quite a discussion. Kita nak habiskan chapter 6 biological expression. Yang pertama, yang kedua kita rasa nak bincang mengenai worksheet. Practice module untuk assignment yang saya minta awak buat. And then kita juga saya juga nak taklimat sikit pasal lab test, lab report dan juga assignment draft yang yang saya baru release. So nanti saya akan bincang tu pada the second part of our discussion cepat. Cuma yang kita nak bincang sekarang adalah chapter 6 dululah, kita nak habiskan yang mana penting. Ingat chapter 6 ni walaupun dia tak masuk exam tetapi dia masuk UPS dan dalam UPS dia yang paling banyak soalan lah. Dia tak tipu lah. And UPS 2 bakal dijalankan selepas awak balik ke college. Dan apa-apa pun saya akan maklumkan lah. Ingat UPS 2 akan masuk chapter 4, 5 dan 6. Okay. So boleh nampak ke the tutorial? Boleh nampak ke saya punya OneNote ni? Boleh. Boleh Chapter 6 ni untuk tutorial tak banyak sangat yang kita nak bincang sebab I think I have explained the concept quite a lot di lecture lah. Okay. So mari kita start dengan chapter 6. So sebelum ni kita dah discuss the trans DNA replication di mana kita nak menghasilkan, we want to produce 2 copies of daughter DNA daripada daripada DNA strands di mana both strands of DNA akan act as a template. So DNA transcription ini apakah model untuk explain the DNA replication yang kita belajar last week? Model dia dipanggil apa? Model untuk demonstrate DNA replication apa? Semi-konservatif. Takkan semua tak tahu. Semi-konservatif di mana one strand of in the daughter DNA, satu strand itu adalah asalnya daripada parent dan another strand itu adalah yang baru. So dia conserve one strand of the parents dalam the daughter DNA, semi, tetapi hanya ada satu DNA parent saja yang di-conserve, separuh daripada dua, separuh daripada satu. Inilah maksudnya. So that's why dia kata semi-conservative. DNA replication that is proposed by Messelson and Stahl. You don't have to know the experiment, tapi you kena tahulah orang yang buat bagi nama tu lah. So DNA replication ni dia berlaku dekat mana? Ketika proses apa? Ketika fasa apa? DNA replication. S phase of interphase sebelum cell division. Kalau sel itu tidak divide, ada ke DNA replication? Tak ada. Kalau sel itu tak nak divide, ada ke DNA replication berlaku? Tiada, sir. Tiada. Okey, dia tak ada. Kalau tak ada DNA replication, dia tidak akan ada. Kalau tak ada cell division, tidak akan ada DNA replication. Apa benda DNA replicationnya? Basically, DNA replication ini adalah proses di mana kalau kita tengok the bentuk kromosom tu, we have chromatid. DNA replication allows the formation of what we call sister chromatid. Ini kalau dalam sel. Okay, kalau ada DNA replication maka akan adalah sister chromatid of chromosomes. Ini sebelum cell division. Kalau tidak ada cell division, tidak akan ada the sister chromatid. Akan hanya ada satu saja. Yang ni pun you kena faham, ini adalah dia ni sama That's why dia adanya DNA replication. Itu kalau berlaku di dalam sel. But then you kena ingat DNA replication juga berlaku dekat dalam proses kimia yang lain. Contohnya dalam awak punya dekat dalam forensik, itu semua adalah konsep DNA replication lah. Okay, cuma we don't have to go into more detail.
Then itu adalah DNA replication. Now apa yang berlaku adalah another process di mana dalam DNA itu dia mempunyai banyak genetic information. Untuk apa? Dia ada gene yang akan menghasilkan protein ataupun protein juga dikenali sebagai polypeptide. Ini yang kita nak tengok in the second part of our discussion. Kita nak tengok macam mana the information from the DNA is used in order to produce a protein. Di mana gene itu we express. Genes are expressed into a protein. Bila kata genes are expressed, maksudnya adanya penghasilan polypeptide. Itu yang dikatakan expression. Okay, inilah the whole topic is about the expression of biological information. Basically kita nak tengok macam mana gene ini digunakan untuk menghasilkan protein, and this process inilah yang kita panggil expression lah. Tetapi di dalam expression ini akan ada dua proses utama, iaitu the first one adalah transcription dan the second one adalah translation. Apa yang dikatakan transcription? Again in DNA secara keseluruhan, genetic information dalam DNA ini kita perlukan, kita kena bawa keluar daripada nukleus untuk menghasilkan polypeptide. Sebab polypeptide ini dihasilkan di dalam organel apa? Polypeptide dihasilkan di dalam organel Rough endoplasmic reticulum. ha? Rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum. Tetapi dia akan kata proses translation ini berlaku di dalam cytoplasm. Betul lah, sebab ribosom tu dia terkeluar dekat dia akan berada di cytoplasm. Okay, kalau dia kata where is the location of translation, awak kena cakap cytoplasm. Tetapi basically polypeptide ini dia akan dimasukkan di dalam rough endoplasmic reticulum. Okay, yang ni saya dah explain. Now kita tengok transcription. DNA ni, information daripada DNA ini kita kena bawa keluar daripada nukleus. Tetapi DNA itu cannot. We cannot simply express DNA to the bawa keluar, cannot, because dalam cytoplasm ada enzim yang kita panggil DNase. DNase ini, if dia jumpa DNA, dia akan cut DNA into pieces. Bila dia cut DNA akan rosak, sel akan mati. Tak boleh. Jadi macam mana kita nak ambil information from the DNA, but then we want to take it out from the nucleus, bawa keluar cytoplasm. Pada ketika ini akan adanya proses transcription. Apa yang kita buat? Kita photostat sahaja. We actually copy the information from the DNA tadi and then menghasilkan satu utusan yang kita panggil messenger RNA. Okay, ini adalah utusan. Ibaratnya kalimah Tuhan tu, siapa yang akan menyampaikan kalimah Tuhan? Nabi-nabi itu. Nabi-nabi awak dan Nabi kita, Rasul-Rasul kita, Jesus tu. Okay, itu semua yang akan dia membawa kalimah-kalimah Tuhan. Okay, adanya messenger. Apa yang dia bawa? Dia bawa information daripada DNA. DNA ni pula, dia ada dua strand. Satu coding strand, satu template strand. Okay, template strand ni tidak mempunyai information. It's just that ia complement dengan this coding strand yang warna hitam ni. Yang ni adalah template. Kenapa adanya template dekat coding strand? Sebab dia nak protect the basis of the coding strand. Jadi what happen is that kalau kita apa yang kita nak adalah kita nak information dari coding strand. We want the information in the coding strand. So how do we actually obtain the information from coding strand? Kita gunakan template strand ini sebagai template untuk menghasilkan mRNA. Kenapa? Because ketika proses transcription, dia akan menghasilkan mRNA yang complement dengan template strand, which also actually reflect the information daripada coding strand. Okay? Kalau selukis lebih jelas, ini adalah coding strand. This one adalah template strand. Template strand ini dia complement dengan this one adalah coding. This one adalah template strand. Kita nak information daripada, we want information daripada coding strand. Jadi macam mana kita nak menghasilkan mRNA? Kita akan menghasilkan mRNA yang menggunakan template strand sebagai template lah untuk menghasilkan mRNA. Ini adalah mRNA. Dan mRNA yang dihasilkan, as you can see, dia akan sama dengan coding strand. Okay, sebab template strand ini complement dengan coding strand,
which is also complement dengan mRNA. Maksudnya mRNA ini adalah dia adalah actually a reflection for coding strand. Dia sama, dia memang sama lah. Okey, sebab template ini adalah complement dengan coding, dia juga complement dengan DNA. Maksudnya mRNA ini adalah sama dengan coding strand. Cuma mRNA ini dia bukan DNA, dia adalah RNA. Now anak-anakku, apakah perbezaan mRNA dengan DNA? In term of the first one, bases. mRNA ada base apa? Adenine, uracil, cytosine, guanin. Betul, dia akan ada cytosine, guanin, uracil and adenine. Dia membezakan dengan DNA dekat uracil ini. Kalau DNA dia adalah thymine. Okay, tetapi kalau mRNA adalah uracil. Lagi apa yang kita boleh katakan mRNA? Perbezaan dia. Ingat balik. Apakah? Takkan dah terlupa kot. mRNA. Apa? Saya tak akan teruskan sekali ada siapa jawab. DNA double strand, mRNA single strand. mRNA single strand, good. Okay, physically dia adalah single strand. Tetapi mRNA dia adalah double strand. Yang ketiga, another one. Apa? RNA dia ada OH di second atom carbon. Okay. DNA tiada O. Dia ada OH. Iya. Kan? So, kalau ada OH dekat dia punya pentose sugar ni apa namanya? Oxyribose. Pandai. Okay, kalau mRNA dia ada oxyribose sugar. DNA? Deoxyribose. Deoxyribose. Sebab itu namanya DNA. Deoxyribose nucleic acid. Deoxyribose nucleic acid. DNA. Tetapi RNA dia adalah oxyribose nucleic acid. Thank you. Good job. Okay. Ini dia memang akan tanya dalam awak punya dalam exam. Ayolah. Okay. Alright, thank you. So kena faham konsep transcription. Now kita nak tengoklah dia punya definition. Kalau definition dia transcription adalah di mana a process when the role of transcription and translation. Ini sila tutup mic. Ini adalah dia punya definition sajalah. Di mana a segment of DNA is copied into RNA by the enzyme RNA polymerase. Okay. Both DNA are nucleic acid. Sharon, Natalia, tutup mic. Both DNA and RNA are nucleic acid which are used base pairs of nucleotide as a complementary language. Yang ni tak payahlah ambil je ni. Ialah di mana segment of DNA is copied into RNA by the enzyme RNA polymerase lah. Okay, ataupun expression di mana the information from DNA is transcribed into mRNA by using enzyme RNA polymerase. Okay. Asalkan ada perkataan DNA is copied into RNA, itu adalah betul lah. Okay, yang bawah ni tak payah. Itu adalah transcription. Kalau translation pula, apa itu translation? Explain dengan secara simple, because I have explained it dengan lengthnya, dengan panjangnya di lecture. Bila kita dah ada basically when we have the mRNA, Allahu Akbar. Bila kita dah ada mRNA, mRNA ini akan ada contain genetic information daripada DNA. Tetapi as you can see, mRNA ini adalah single strand dan dia masih belum jadi protein. Dan apa yang berlaku adalah this mRNA dia akan keluar daripada nukleus melalui liang-liang nukleus yang kita panggil nucleopore. Nukleus ada lubang-lubang, ada liang-liang yang dipanggil nucleopore. Dia dibawa keluar daripada nukleus melalui nucleopore, terus ditangkap oleh burger iaitu
ribosom. Kemudian ribosom ni apa yang berlaku, dia akan datang dekat, yang ni lebih detail lah, dia akan datang dekat rough endoplasmic reticulum, dia akan melekat dekat sini. Okay, dia akan melekat dekat sini dan maksudnya sekarang mRNA itu akan ada macam ni lah. Banyaklah actually mRNA itu yang tidak dapat dilihat berada dekat rough endoplasmic reticulum. mRNA ni dekat luar sebab the ribosom tadi dia akan bind dekat the mRNA. Kemudian apa yang mRNA buat? mRNA inilah dia punya translator ya. Dialah yang penterjemah kepada this mRNA. Dia akan menghasilkan polypeptide yang akan dimasukkan ke dalam rough endoplasmic reticulum. Tetapi ini tidak di-explain ya, dia tidak dicerita adakah awak punya lecture, cuma sebagi tahu saja. But then again, this polypeptide memang berada di dalam rough endoplasmic reticulum. This process inilah yang kita katakan translation, di mana ribosom tadi dia akan baca the mRNA dan dia akan masukkan amino acid yang sesuai dengan the codon of the mRNA, maka menghasilkan this polypeptide di dalam rough endoplasmic reticulum. Jadi apakah function rough ER ini? Kalau kita ingat balik chapter 2, function rough ER berdasarkan translation ini adalah base of amino acid. Base of protein synthesization. Base rough ER Apa tadi ini. sir? Rough ER kan sir? Rough ER ya. Apa functionnya? Site. Pandai. protein Dia adalah tempat site for protein synthesis. Inilah dianya. Hasil translation itu berlaku di dalam rough ER. That's why rough ER ini nama function adalah site for protein synthesis. Pandai. Good job. Okay. Jadi translation adalah the mRNA is decoded by the ribosome to produce a specific amino acid. Ataupun dia dikatakan adalah di mana mRNA adalah basically mRNA is translated into specific amino acid ataupun polypeptide change lah. Kemudian polypeptide tadi dia akan dibawa ke Golgi apparatus untuk dia diproses menghasilkan functional protein which dia akan form functions in the cell. Okay, yang ni you boleh tengok. Ini adalah translation. Gitu. So I boleh pergi laju lah. Sebelum kita jawab soalan, kita tengok soalan satu. Okay, gambar rajah ni kita tolonglah jawab dulu. Kita tengok dia ada DNA strand, tiba-tiba dia akan ada proses D menghasilkan strand C. Kalau awak tak tahu sangat strand C, awak tengok strand C ni dia punya, awak tengok ciri dia. Dia ada uracil. Lepas tu you tengok strand C ni berapa strand ni? 2 strand ke single strand? Single. Single strand. So strand C agak-agak ni apa? mRNA. mRNA. Pandai. mRNA. Kalau saya tulis RNA saja, betul ke salah? Salah. Kenapa salah? Tidak spesifik sir. Pandai. Good. Memanglah tak spesifik kan? Betul. Tetapi RNA dia ada 3 jenis yang sudah explain. Satu messenger RNA hasil daripada transcription. Satu adalah ribosomal RNA, the one yang make up the ribosome ni. Ribosome ni 70% dia adalah rRNA. Okay, the rest adalah protein. Okay, ataupun komponen lain. Another one kita ada transfer RNA. Transfer RNA inilah the one yang bawa amino acid. Okay, sama ke tiga-tiga ni? Sama tak? Tak sama. So ini adalah mRNA. Tolong tulis M tu huruf kecil, RNA huruf besar. Messenger RNA, utusan Tuhan. Inilah ni daripada nukleus ni. Proses D ini adalah, agak-agak ni proses ni apa? Proses D sayangku?
Transcription. Transcription, good. Dan awak boleh tengok tiba-tiba dekat sini, dekat strand C tu ada 3 ni. These 3 nukleotide ini kita panggil apa? These 3 nucleotide kita panggil the triplet nucleotide. Kita panggil codon. Kita panggil dia codon. Macam mana amino ya betul. Macam mana amino acid dihasilkan? Dia bukan tengok satu bases, tidak. Dia akan dibaca tiga bases. 3 base, 3 nukleotide ni dia dibaca, dia dikira 3 nukleotide ini dia akan diterjemah kepada satu amino acid. Dan these 3 nukleotide ini kita panggil codon. Maksudnya sekarang dalam satu codon ada 3 nukleotide dan satu codon akan menghasilkan satu amino acid. So kalau you tengok dekat gambar rajah yang diberikan ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 codon. Bila kata ada 4 codon, maksudnya akan ada 4 amino acid. Tetapi kalau codon itu adalah stop codon, kita tak kira lah. But then again you boleh nampak dalam satu codon selalunya dia akan diterjemahkan kepada satu amino acid. Dan disebabkan ada 3 amino acid, let's say kita tengok ada 3 amino acid di sini. Ada berapa codon yang daripada amino acid ini dihasilkan? Kalau 3 amino acid, ada berapa codon? 3 juga. Ada 3 codon. Tetapi kalau in term of mRNA bases, ada berapa bases daripada 3 codon? 9. 9. Okay, awak kena ingat satu codon ini ada 3 nukleotide. So satu amino acid bersamaan dengan satu codon itu ada 3 nukleotide. Okay, tolong faham konsep itu. Kadang-kadang soalan ni memanglah dia pening-pening kan. Takut nanti UPS nanti dia keluar yang pelik-pelik. Selamat tak ada exam di topik. Then strand C mRNA, other than strand C, state 2 nucleic acid that involved in process E. Apakah process E, translation, dan apakah another nucleic acid? Basically RNA lah. RNA kan nucleic acid. Allah Akbar. Nucleic acid kan ada 2, satu adalah DNA, satu adalah RNA. RNA pula ada 3 jenis. Satu adalah messenger RNA, satu adalah ribosomal RNA which make up ribosome, and the last one adalah transfer RNA. The one yang involved dalam translation 3 ini. Okay, now kita dah tengok mRNA. Jadi apakah another nucleic acid yang terlibat dalam translation? Tak lain tak bukan RNA and tRNA lah. Faham? Faham, sir. Faham, sir. Then process DNA, transcription and translation, where do the processes DNA takes place in the cell? Okay, kalau transcription dia berlaku di dalam nukleus, kenapa? Sebab kita tak boleh bawa keluar DNA langsung daripada nukleus. Ingat cakap sir, kalau DNA keluar je daripada DNA, memang otomatilah, memang mampus sel tu bunuh diri Okay, jadi dia berada di dalam nukleus dan translation itu berlaku dalam cytoplasm. Kenapa dia kata, kalau ditanya kenapa dalam cytoplasm? Because ribosome itu berada di dalam, ribosome adalah berada di dalam cytoplasm. Itu jawapan dia. State 3 differences between process D and E. Apakah yang membezakan transcription and translation? Process D, transcription. Okay, awak buat table macam ni, transcription, translation. First we can talk about the location. Transcription occur in nucleus, translation occur in cytoplasm. Kemudian awak boleh cerita juga pasal produk dia. Transcription produce a single strand of mRNA. Manakala translation menghasilkan a polypeptide chain ataupun primary protein. Okay. Awak boleh kata pula the enzyme involved ataupun the machineries involved in transcription. Awak boleh kata dia akan require RNA polymerase for transcription. Tetapi untuk translation dia require apa? Memerlukan tRNA ataupun amino acid tRNA dan juga memerlukan macam-macam lah ribosome dan sebagainya. Awak boleh kata untuk transcription dia menggunakan DNA as a template untuk menghasilkan mRNA. Manakala translation menggunakan mRNA sebagai template untuk menghasilkan polypeptide lah. Okay.
Yang ni awak sendiri boleh tengok the rest of the answers lah. Kalau saya akan jawab yang pendek-pendek je. Tak larat aku nak jawab yang panjang. Itu memang masa lah. Saya akan cari perbezaan yang pendek tetapi tepat. Contohnya nukleus, cytoplasm, menghasilkan mRNA, menghasilkan polypeptide chain. Okay, DNA as a template menghasilkan mRNA. And then translation mRNA as a template untuk membaca, to translate into amino acid. Require RNA polymerase, this one require tRNA, amino acid tRNA lah, dan juga ada ribosome itself. Okay. Next. Figure 5 shows the process takes place in eukaryotic cell. Ini sahajalah ulang-ulang. Proses P ni adalah transcription, translation, and then Q ni adalah translation. Based on the above DNA sequence, write the mRNA sequence. Kalau awak tengok TAC, GGT, CAA, GAA, CCTA ni, ini adalah coding strand ke non-coding strand? Non-coding. Non-coding strand. Non-coding strand, apa nama lain dia? Template strand. Template strand. Nama lain dia lagi? Satu lagi? Apa? Ni. Sen. Huruf A. Apa dia? Sense strand. Salah. NT. Antisense. Antisense. Pandai. Okay. Template strand juga dikenali sebagai non-coding strand. Juga dikenali sebagai antisense strand. Sebab apa? Sebab coding strand juga dikenali sebagai sense strand. Okay? Pandai dah tu. So ini adalah coding, this one adalah template sequence. Jadi agak-agak apakah mRNA sequence dia? Jawapannya adalah AUG, CCA, GUU, TUG and GAU. Okay, ini adalah dia punya mRNA sequence. Inilah actually awak punya assignment kalau awak perasan lah. Okay. Awak sepatutnya jawab macam ni lah. Inilah jawapannya. Right? Tetapi ini bukan jawapan assignment tapi konsep dia sama. Now, kalau saya nak ubah soalan. Based on the above DNA sequence, what is the coding strands for this above DNA sequence? Apakah coding strand bagi this above DNA sequence? Agak-agak apa? ATC. ATC. T ke? AT? G. G lagi? Sama je kan macam mRNA? Ini je lah sebenarnya. Sama je. Kalau tengok, kalau in term of coding strand ataupun sense strand, sama macam mRNA. Cuma dia berbeza dekat dia punya T ni. Jadi jawapannya adalah ATG. Bacakan saya. Kalau coding strand, ATG. Lagi? CCA. CCA. GTT. GTT, pandai. Lagi? CT. C. T. CTG. GGAT. CTG CT, lagi? GAT. Pandai. GAT. Nampak tak? Coding strand ini, dia basically adalah sama dengan mRNA. mRNA adalah cerminan. Yes, itu yang saya nak cakap. mRNA ini adalah cerminan kepada coding strand. Untuk menghasil, sebab apa coding strand inilah dia yang contain genetic information. Tetapi macam mana kita nak contain genetic information ini? Kita gunakan template strand ini untuk menghasilkan the mRNA. So menghasilkan mRNA yang cerminan kepada coding strands. Itu adalah konsep dia. Pandai. Next, how many genetic codes are found? Bila dikata genetic codes, agak-agak ini dia merujuk kepada apa sayangku? Merujuk kepada? Amino acid. Dia merujuk kepada? Codon. Ya, pandai. Good. Dia merujuk kepada codon. Good. Codon ini berada dekat mana? Dia berada dekat mRNA.
Jadi awak tengoklah mRNA ini, awak kira satu kodon ada berapa nukleotide? 3. Ada berapa nukleotide? 3. 3 nukleotide. So awak cangkan, awak bulat 3, awak bulat 1, 2, 3, 4 and 5. So ada berapa kodon dihasilkan? 5 lah. So 5 genetic codes are found sebabkan bersempena dengan the presence of 5 codons. Jadi agak-agak berapa amino acid dihasilkan? 5 lah. Okey, tengok. Kalau hujung ni dia adalah stop codon, hanya ada 4 saja. Now dia bagi codon, write the amino acid sequence using the genetic code given in the table. Dia dah bagi table ni, awak hanya translate saja. So awak tengok AUG, you look at the AUG, now awak carilah codon AUG dan awak tengok amino acid dihasilkan adalah methionine. Okey, awak tulis met. Kemudian ingat, dengar cakap saya cakap sekali saja, saya tak nak cakap banyak kali. Kalau sejumpa ni dalam assignment, siap. Kalau dia kata amino acid, awak jangan tulis methionine, koma. Kemudian awak tulis proline, koma. Koma ini salah ya. Salah. Awak kena buat sempang ni, dash. Kenapa? Agak-agaknya sempang itu merujuk kepada apa? Bond. Bond apa yang bind two amino acid together? Type. Peptide bond. Pandai. Dia merujuk kepada peptide bond. Koma ni apa kejadahnya ni? Nampak dia sambungkan ke methionine dengan proline ni? Tidak, okey? So awak kena make sure buat dash. Saya cakap sekali saja. Okey, I dah tak nak cakap dah, penat. Okey? Hanya buat dash macam ni. Kalau ada salah, betulkan awak punya practice module tu. Kalau salah, sekarang kita tengok sama-sama. So methionine. Kemudian awak tengoklah AUG settle. Okay, kita dah settle AUG. Now kita tengok pula CCA. So you tengok dekat table ni. CCA. So adalah proline, dash proline. Kalau awak tak tahu nama penuh tak apa. Asalkan awak tahu yang 3 ni lah. Macam saya hafal semua amino acid ni. So I know lah. Okay, kemudian next CCA settle. GUU. Oh, valine. And then leucine and aspartic acid. Okay, nak lah aspartic acid. So and then awak tulis saja, ini betul awak dapat 1 markah. Topik ni sebenarnya senang dapat markah, tapi semua tak tahu kenapa dia bawa keluar pada exam. Bongok betul. Okay? Clear? Give the function of which following a type of RNA. Apakah function rRNA? rRNA dia akan combine with protein to form ribosome. Ini adalah function RNA, rRNA. Messenger RNA dia adalah contain genetic information for the synthesis of protein. Okay, ini adalah the main function of mRNA. RNA dia akan function adalah to make up the ribosome. mRNA again contain genetic information from coding strand of DNA untuk menghasilkan for protein synthesis. Any jawapan yang lebih kurang dengan jawapan se pun boleh. tRNA dia akan transport, dan nama pun transfer RNA. Transfer amino acid kepada growing polypeptide chain ataupun transport carry amino acid to the ribosomes ataupun the growing polypeptide chain. Ini adalah function dia. Tolong, I think you kena tahu ini sebab ini adalah masuk dalam UPS. Okay. Nanti kamu boleh tengok balik jawapan lah. What would happen if more than one ribosome are attached to one strand of DNA? Apakah yang akan berlaku sekiranya dekat satu strand of mRNA ada banyak ribosome? First, this structure kita panggil, bila banyak ribosome, banyak maksudnya ada banyak poly. Banyak ribosome. Polyribosomes are formed. First, banyak ribosome. Polyribosome is formed. Jadi bila banyak ribosome, apa yang berlaku dekat translation tu? Dia berlaku satu je ke? Banyak. So akan adanya multiple ataupun multiple translation akan occurs. Itulah jawapan dia.
Disebabkan banyak ribosom, maka banyaklah translation akan berlaku pada satu masa. Multiple translation occurs at one time. Okay? Logik kan? Ni. Soalan seterusnya, complete the table below. Yang ni sudah betulkan di dalam grup. So make sure dah tak ada isu lah. DNA template strand. Okay, ini bukan strand sebab dia tak tally dengan ada non-template strand. Kalau non-template strand maksudnya ini adalah sense strand. Sense ataupun non-template strand. Kalau DNA template strand, apa nama dia yang tadi? Ada 3 kan? Yang kedua nama dia adalah Non-coding strand. non-coding strand. Lagi satu? Antisense. Antisense strand. Good job. So dia bagi lompong. Jadi macam mana awak nak tahu lompong-lompong ini? Awak tengok daripada yang bawah. Awak kena faham konsep. Satu konsep rule yang kita panggil complementary base pairing rule. I would like to call it CBP rule. Complementary CBP rule. Complementary base pairing rule. Di mana awak kena faham non-template strands, the template strands dia complement dengan coding strand. Okay. Dia complement dengan coding strands. Dan kalau awak nak tengok juga template strand, non-coding strand, dia adalah cerminan kepada mRNA. mRNA ni adalah cerminan kepada coding strands. Okay. Ini jawapan dia. Cuma mRNA apa yang membezakan dia dengan sense strands adalah dia punya base adalah uracil instead of thymine. So ini adalah dia punya ni. Dan tRNA pula dia ada apa? mRNA ni basically yang ni kita panggil ini adalah codon. Kalau tRNA dia bawa apa? tRNA ni dia ada amino acid dan dia juga ada what do we call? Dia ada base yang pairing, dia ada base yang complement dengan codon. Jadi apakah nama base yang the triplet nucleotide yang complement dengan mRNA? Kalau mRNA ini dia ada codon, tRNA kita panggil Anticodon. anticodon. Pandai. Anticodon. Yang ni kan yang tRNA yang selukis ni, yang in my lecture notes tu, simple je selukis. Yang macam garpu tu. Kalau dekat mRNA dia ada AUG, contoh, dan ini dikenali sebagai codon, dekat tRNA pula, dia selain daripada dia bawa amino acid, macam mana dia nak memastikan amino acid itu adalah tepat, iaitu methionine, dia ada another nucleotide yang complement dengan AUG. In this case, this one kita panggil anticodon. So agak-agak apa anticodon untuk AUG ni? Apa anticodon dia? Kalau AUG, this one akan jadi UAC. TAC ke? Tapi tRNA kan RNA, so yang akan jadi UAC. UAC sayang. UAC. Okay? Dan awak kena faham, mRNA ini 5' to 3'. Maksudnya sekarang UAC itu adalah, kalau kita tulis dia akan jadi 3' UAC. Dia terbalik, nampak? Kalau 5' dekat belah kiri untuk mRNA, maksudnya sekarang belah atas ni adalah 3'. Dia kena songsang, dia kena terbalik. Okay, memang UAC tetapi direction dia adalah 3' to 5'. Tolong note this. UAC tetapi dia akan 3' to 5' sebab 5' itu adalah mRNA itu ke kiri ke kanan, maksudnya 5' untuk tRNA adalah kanan ke kiri. Tetapi kita boleh je baca UAC, cuma make sure awak kena tahu direction dia. Good. Dan dia akan complement lah, ini yang dikatakan complementary base pairing rule, this one.
CBP rule. Dan kalau awak nak tengok tRNA ini basically dia adalah cerminan kepada mana? Strand mana ni? Kalau tengok tRNA ini dia cerminan mana? Cerminan kepada template strand. Okay? Nampak? UAC ni TAC, CCU ni CCT. Okay, kalau you faham complementary base pairing rule, you akan faham this one lah. This one I tak nak go through, you boleh semak sendiri. I give you seminit, tolong tick. Next. Semak dululah. Dan juga dalam tisu dan juga dekat rambut. Okay. Give the meaning of translation. You tengok 3 markah. Melampau sepatutnya tak boleh 3 markah. 1 markah je sepatutnya. So ini adalah jawapannya. In translation, messenger mRNA is decoded in a ribosome outside nucleus to produce specific amino acid. Kalau saya akan buat macam ni lah. mRNA adalah when translation mRNA is decoded in a ribosome. 1 markah. I think lah, I akan buat macam ni, 1 markah. Markah yang kedua, untuk menghasilkan apa? To produce specific amino acid or polypeptide chain. Markah yang kedua. Markah yang ketiga, saya akan ambil this one lah. The polypeptide later falls into functional protein in Golgi, ya Allah, Sabazin. In Golgi apparatus. This one Yang ketiga. Later falls in active proteins in Golgi apparatus to perform function in the cell. Tambah sini in Golgi apparatus. Okay. Awak boleh gunakan, saya nak cerita. Awak boleh gunakan the definition of translation ini dalam assignment Awak boleh gunakan awak punya ni, I benarkan. Awak boleh letak ini dalam awak punya assignment lah for the meaning, definition of translation. Ataupun nanti yang kita akan bincang pun boleh, mana-mana je. How amino acid tRNA is from? Dengan adanya activation of amino acid. This one dah out of syllabus sebenarnya. Okay, tetapi awak kena tahu sebenarnya cerita dia. Sebelum adanya tRNA, yang ni saya tak ajar dalam lecture sebab dah tak masuk dalam syllabus, so I skip. Sebelum adanya this amino acid tRNA, kenapa dia panggil amino acid tRNA? Sebab adanya amino acid dan adanya this tRNA. Okay, that's why dia dipanggil amino acid tRNA. Sebelum adanya this amino acid tRNA, basically diorang ini adalah 2 entiti yang berpisah. Dia adalah tRNA dan dia adalah amino acid yang tak bercantum lah. Jadi macam mana boleh bercantum amino acid ni kepada tRNA? Macam mana boleh bercantum adanya amino acid ini ke tRNA? Akan adanya proses dipanggil activation of amino acid. Adanya proses yang dipanggil activation of amino acid oleh enzim yang kita panggil
awak tengok amino acid tRNA. So enzim itu dia dipanggil amino acid tRNA synthesis. Sebab dia nak menghasilkan tRNA kan. So nama enzim itu adalah amino acid sebab dia nak menghasilkan tRNA, because it want to produce amino acid tRNA, it want to synthesis the amino acid tRNA. Jadi the enzim yang cantumkan diorang ini dia dipanggil amino acid tRNA synthesis yang menghasilkan synthesis. Betul ke je ni? I think synthesis ya. Amino acid tRNA synthesis. Enzim inilah yang akan mencantumkan the tRNA dengan amino acid untuk menghasilkan amino acid tRNA. Because it want to produce amino acid tRNA, hence the name is amino acid tRNA synthesis. Tambah sini, activation of amino acids by enzyme, amino acid tRNA synthesis, sebab dia yang nak menghasilkan amino acid. To synthesis amino acid tRNA. Okay? Tak perlu pun awak nak ingat panjang-panjang, tak payah. Basically kadang-kadang enzim ni dia tengok nama tu daripada sama ada daripada substrate ataupun produk. Yang enzim ni kita akan jumpa banyak dalam chapter 6 sem depan. Cuma kalau awak tengok sebab dia nak menghasilkan produk dia adalah amino acid, it want to produce amino acid tRNA, hence the name is amino acid tRNA synthesis. Why? Because nak produce. Okay? Senang je. Tak, sebab itu saya boleh ingat bio. Sebab saya dah tahu cara nak hafal, nak faham. Hanya dengan daripada konsep inilah to produce amino acid tRNA. So namanya adalah amino acid tRNA synthesis. Okay? Which end of tRNA acts as the amino acid binding site? Dia adalah 3' end. Kalau saya lukis dalam gambar rajah tu memanglah saya lukis senang je kan macam ni. Tetapi the one yang bind dekat amino acid, this region adalah 3'. Sebab awak kena faham bentuk sebenar dia adalah macam ni. Dia adalah single strand cloverleaf structure. Dia adalah RNA kan? So dia adalah, memang dia ada base ni. Memang dia ada CGUA ni. Memang dia ada. Cuma dia berlipat to form functional RNA in the form of tRNA. Jadi dia juga akan ada 5' to 3' end. Okay, dia akan ada memang 5' to 3' end. Yang this region, this one akan membentuk anticodon. This part, this 3' end, inilah tempat di mana amino acid akan bind. Okay, amino acid akan bind dekat ekor 3', dekat ekor dia tu. Dan dekat badan dia tu akan ada satu part yang akan menjadi codon lah. Let's say UAC contoh. Okay, ini adalah anticodon dia. But then awak kena faham, ini semua adalah bases. C, G, A, semua ada dekat sini badan dia tu. Cuma a part of the badan itu akan menjadi anticodon lah. But then hujung itu adalah dekat 3' end, itu adalah tempat di mana amino acid akan bind. Dan disebabkan dia adalah tRNA dan adanya amino acid, di structure kita panggil apa? Kalau ada amino acid, dia dipanggil apa? Sayangku? Amino acid tRNA. Pandai. Dia adalah dipanggil amino acid tRNA. Kalau tak ada amino acid, dia hanyalah tRNA. Faham My God. Oh shit, ada electron. Okay. What are the 2 stages involved in protein synthesis, transcription, translation, bla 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 bla. Yang ni saya nak skip sikit sebab ada electron And then name the stages process shown in figure 2. Bila kata stages, ingat dalam semua lah akan ada elongation, akan ada start dengan initiation, permulaan, akan ada elongation dan akan ada termination. Kalau awak tengok adanya bila dia dah sampai tengah-tengah ni dan awak boleh tengok amino acid ini dah panjang, maksudnya sekarang ini adalah elongation. Okay? Ini adalah elongation.
Kalau awak tengok amino acid ni dia dah panjang. Kalau tak ada amino acid itu adalah initiation. Dan awak boleh nampak pula figure 6 ni tRNA ini dia dah melepasi start codon. Dia dah melepasi AUG. AUG ni adalah start codon. Bila dia dah sampai ke tengah in 5' to 3' direction, maksudnya sekarang ini adalah step dia adalah elongation. Okay? What is meant by a codon? A triplet bases of DNA encodes for an amino acid. Ini adalah terjemahan yang lengkap. Triplet base of DNA, triplet bases in DNA, apa ke benda codon ni? Encodes for an amino acid. Make sure ini ada dua-dua component of definition here lah. Triplet base of DNA that encodes an amino acid. What is the first codon used in protein synthesis in this mRNA? Jawapannya adalah AUG. Apa nama AUG ini? Dia adalah codon apa? Start codon. Pandai, dia adalah start codon. Always start dengan AUG, takkan start dengan lain. Kalau tak jumpa AUG memang tidak akan adanya amino acid methionine. Okay, AUG will always encodes for amino acid methionine, MET. Now, kalau awak tengok gambar rajah yang diberikan dekat gambar yang setengah bulat ni, kalau let's say amino acid 1, 2, 3, 4, yang mana satu codon, yang mana satu amino acid methionine? Nombor berapa? 1. Nombor? Yang mana? 1. Yakin? Yakin ke tidak? Yakin. Good. Betul Amino acid yang pertama inilah amino acid yang di-encoded by AUG. Okay. Ini methionine amino acid. Okay. Kena awak boleh tengok juga di sini, kalau dalam proses elongation, this one adalah codon recognition dalam elongation ada 3 pula. Untuk translation ada 3. The first one adalah codon recognition. Kemudian apa? Subphases yang kedua in elongation. Lepas codon recognition akan ada Peptide bond formation. Andai, akan ada peptide bond formation. Now dia dah recognize the codon, kemudian apa berlaku? Adanya peptide bond formation antara mana? Amino acid yang keempat ini dengan isoleucine. Okay, akan adanya this formation of peptide bond, tapi dia akan putus dulu dekat sini. Dan baru dia akan form this one. This last one in elongation adanya proses apa? Lepas peptide bond formation akan ada? Translocation. Good job. Adanya translocation. Apa yang dia translocate? Ribosome ini akan bergerak in the 5' to 3' direction to the next codon. In this case ke kanan lah, ni 5'. Bergerak ke kanan, apa yang berlaku? This amino acid yang dekat, let's say lah amino acid ni dekat A side, now dia akan move dekat P side. This one akan move kepada E side, so dia akan dibawa ke luar. Okay. Penat. I don't have to explain because I have explained my lecture. Thank you. What is the anticodon for sequence tRNA 1? Now awak tengok yang mana satu dia kata tRNA 1. You tengok sini ini adalah tRNA 1. Dia tanya apakah anticodon untuk tRNA 1? Kalau ini adalah GCU, codon adalah GCU, agak-agak anticodon yang tRNA bawa ni adalah apa sayangku? CGA. G A, pandai. Okey, yang tRNA 2 ni pula dia ada anticodon UAG. Jadi agak-agak dia punya codon untuk codon yang pair dengan anticodon tRNA 2 agak-agak yang ni apa? Apa? AUC. AUC. Pandai. Okey, betul lah tu. Okey. Jawapannya adalah CGA. Good job. Alright. Yang ni untuk yang tRNA 1, tRNA 2, codon dia adalah yang tadilah.
tRNA, one has a 5' phosphate and 3' N hydroxyl group. What is the function of 3' OH? Ingat, kalau dia kata 3', maksudnya sekarang dia akan attachment for amino acid yang saya explain tadi. According to the diagram, explain what will occur in order to allow codon 6 to be translated. First, awak kena kata ribosome akan translocate. I tak nak kata ni lah. Jangan guna move Dia akan translocate. Ribosome akan translocate to one codon ahead, which is UCU. Gitu. Okay, betul lah. Dia akan translocate ke to the one codon ahead. Tak payahlah UCU ni semak lah. tRNA 2 is shifted to the P side and tRNA 3 akan enter the A side. Okay. Peptide bond is formed between two amino acid, serine and isoleucine. Asalkan awak ada perkataan yang ni, awak tunjuk adanya elongation, kita akan terima lah, asalkan boleh nampak macam mana codon 6 itu to be translated. So awak cari yang mana codon 6 ni, inilah dia lah. Okay, dia akan move kepada codon 6. Okay, in order to allow the tRNA tadi dia akan translated lah. Okay. Tapi macam mana nak tahu ini UCU dia tak bagi pun kan? A ni. Codon ni pun dia tak bagi. Dia punya codon. Bongok gak soalan ni. Tapi awak faham konsep elongation should be alright. What is polyribosome and state importance? More than one ribosome are attached to a strand of mRNA at one time in order to allow many polypeptide simultaneously produced from a single mRNA. Atau bahasa mudahnya adalah, what is polyribosome? When more than one ribosome attach to mRNA at one time. Macam sama je. One time, cuma apa kepentingannya? To allow multiple translation. Untuk apa? To produce more than one polypeptide chain at one time. Simultaneously pun boleh. Pada masa yang serentak. Okay? To produce polypeptide chain, more than one polypeptide chain simultaneously pun betul. Asal mana-mana yang menunjukkan adanya more than one ribosome untuk menghasilkan lebih daripada satu polypeptide, kita akan terima. Okay. Alright, kita rehat sebentar sebelum kita teruskan dengan the last part of our chapter 6, the leg operon. Leg operon ni sangat simple lah sebenarnya. Faham konsep switch on, switch off saja. Okay, rehat 5 minit. Rehat sampai 9:05. Okay. Any question boleh tanyalah. You all, kalau saya tanya kan, jangan reply dekat in comment messages sebab saya tak perasan. Kalau saya tanya macam verbally lah, apa maksud ni korang jawab je. Sebab kalau dekat sini, saya tak perasan nanti. Okay. Thank you. Boleh rehat, I nak makan sekejap, aku lapar. Sebelum tu nak motor je. Yang tak hantar video lab,
hantar ya. Sila hantar, serius. Awak lagi 2 minggu kan nak balik college? Ya ke? Macam ya. Ya. Kan? Tapi lepas buat lab video tu lega kan? Macam tinggal nak buat lab report je. Settle. Sir, Ya sayang. macam mana mau balik college kalau tidak kabar pasal memo? Yang okey, yang saya dengar dululah. Ni saya bercerita lah. Korang tak ada yang duduk Labuan kan? Budak Labuan akan balik dulu. Student Labuan akan balik dulu sebab dia orang tak payah kuarantin kan. So yang saya dengar macam itulah. Maybe sebelah hari bulan tu student Labuan balik dulu. Siapa yang duduk Sarawak, you all naik flight kan? Charter flight. Korang tak tahu? Tahu tak yang Sarawak? Budak Sarawak akan naik charter flight. 700 lebih, 750 orang. Student Sabah basically yang ni saya dengar lah. Okay, dalam 11 ke 17, 11 ke 14 11, 12, 13, 14, 15. 11 ke 15 hari bulan tu, masa tu memang I think kebanyakan student akan balik. Cuma dia akan ada tempoh sampai hujung bulan 10, tak silap saya. Sebab kalau ada yang macam kes tak ada vaccination lagi ke kan. So yang kita nak inilah. Diorang akan cuba settlekan. Tetapi memang for now saya pun tak tahu, tak ada tarikh lagi yang ada. Tapi apa yang saya tahu yang itulah memang budak Labuan balik dulu. Lepas tu baru you all yang dari Sabah lah kot balik. Student Sarawak naik charter flight. But then again lah, kalau nak balik sini kan, kalau naik flight kan makin lama makin mahal kan. Saya faham juga tu. Tapi bukan bidang kuasa aku, faham tak? Kerja saya adalah kira-kira barang je. Sebab aku dah stres. Paham, sir. Okay. Kita habiskan cepat supaya kita boleh rehat cepat. Kan? Korang kan suka rehat awal, balik awal. Okay. Sekejap. I teruskan ya. Okay, buka lag operon So untuk lag operon, mari kita buat table. Actually, saya pun terlupa juga nak buat table. Untuk lag operon, konsep dia mudah saja. Sir, Ya sayangku. tidak nampak screen. Oh ya juga. Thank you. Okay, sir. Coy. Okay, untuk lag operon, boleh nampak kan? Macam mana buat table elok sikit lah. Actually kalau ini adalah cara buat nota daripada gambar raja ni, cubalah buat table senang cerita. So daripada lag operon kita buat table. Ingat apa ceritanya lag operon ni? Cerita dia macam ni. Bakteria ni, konsep dia, you bayangkan E. coli dalam susu lah senang cerita. E. coli ni dia bila dia jumpa susu tu dalam susu dia akan ada sucrose. Lactose, sorry. Ni susu awak minum ni ada lactose, Allahuakbar. Ada lactose. Tiba-tiba susu awak tu penuh lah dengan E. coli. Datanglah E. coli ni duduk dalam ni.
Apa yang E. coli ini buat? E. coli ini dia akan gunakan lactose ini sebagai sumber tenaga dia. Lactose ini adalah dimer, dia adalah disaccharide. Apa yang dalam E. coli ini buat? So dalam E. coli dia akan bawa masuk the lactose. Dia akan bawa masuk the lactose. Kemudian lactose ini pula dia akan di-digest. Dia akan dipecahkan kepada glukos sebab dia nak glukos ini. Cerita dia nak glukos tu. Apa yang E. coli ini buat? Glukos ini akan digunakan untuk menghasilkan ATP. Okay? Itu je lah ceritanya. So E. coli ini memang dia akan menggunakan lactose sebagai sumber tenaga dia, which is sumber glukos dia untuk dia menghasilkan ATP. Jadi, kita di sekarang akan ada enzim yang akan digest the glucose. Enzim ini namanya adalah beta-galactosidase. Enzim ini namanya adalah beta-galactosidase. Satu, konsep yang pertama. Dan awak boleh tengok lactose ini juga perlu dibawa masuk dan enzim ataupun transport protein, it's not enzim transport protein yang membawa masuk the lactose ini namanya adalah permease, membenarkan lactose permease. Okay, lactose permease. Ini yang kedua. Konsep dia kena ada lactose, baru ada beta-galactosidase and lactose permease. Okay, kalau ada lactose, cerita dia, in the presence of lactose, barulah ada expression of beta-galactosidase and lactose permease. Maksudnya, kalau tak ada lactose, ada tak beta-galactosidase enzim di-express? Ada ke tiada? Kalau lactose tak ada tak beta-galactosidase ini di-express? Tiada. Tak ada. Buat apa pun kan? Sebab tak ada lactose. Buat apa dia nak digest lactose? So dia pun tak ada. Perlu tak lactose permease ini ada dekat E. coli punya cell membrane? Ada tak lactose permease? Perlu tak? Hello? Perlu ke tidak lactose permease ini? Kalau tak Tidak, ada sir. lactose, tak perlu. Maksudnya sekarang expression is off. Kalau tak ada lactose, tak ada dengan beta-galactosidase, tak ada dengan lactose permease, maksudnya expression is off. Ini yang dikatakan, inilah dia dalam, inilah ceritanya dalam lac operon. Okay, first kita tengok lactose. Kalau lactose ada, okey, apa yang berlaku ada tak akan ada tak, senang ceritalah. Sekejap. Kalau ada lactose, ada tak beta-galactosidase? Kalau ada lactose, perlu tak beta-galactosidase? Ya atau tidak? Ya atau tidak? Ya, perlu kan, kena ada beta-galactosidase sebab beta-galactosidase yang akan digest lactose. Jadi, kemudian untuk bawa masuk lactose ke dalam E. coli punya sel, perlu tak lactose permease? Perlu. Perlu, amboi. Perlu. Jadi, expression ini kita akan katakan on ke off? Ada beta-galactosidase on lah kan. Adanya expression of beta-galactosidase and permease, expression dikatakan off. Now, kalau tak ada lactose, tak ada sumber tenaga, tak ada lactose ni, dia tak perlu digest, perlu ke beta-galactosidase? Kalau dah tak ada lactose, perlu ke? Dah perlu. Tak perlu. Kemudian perlu ke lactose permease nak bawa masuk lactose? Tak ada lactose nak dibawa masuk pun, perlu ke lactose permease ini ada dekat plasma membrane of the E. coli? Perlu tak? Tidak. Tak. So expression akan off. Okay, ini je konsep dia dalam lac operon. Tapi akan ada this one lah. Okay, akan ada this gene operon model yang kita panggil lac operon lah. Okay. So basically RMNO yang ini akan ada, this one adalah this enzyme yang this one enzim ni adalah RNA polymerase sebab dia akan menghasilkan RNA.
Kemudian this one you boleh nampak akan adanya T, protein T ni. Protein T ni pula kenapa dia ada binding site yang sama dengan N? Oh, dia ada binding site yang complement yang memang boleh bind dekat N. This one sebabkan dia boleh bind dekat N, T ni agak-agak apa benda? Nama dia adalah T. Protein ni apa namanya? Repressor. Repressor. Sebab dia boleh bind dekat operator region. Maksudnya N ini adalah operator region. Enzim kemudian atas ni RNA polymerase ni dia bind dekat tak lain tak bukan M ini region dia adalah promoter. Maksudnya sekarang awak boleh nampak operator region is located downstream of promoter. Maksudnya dia berada di bawah. Dia berada di bawah promoter. Downstream of promoter. Operator located downstream, di bawah. Downstream of promoter, okay? Kemudian, kalau konsep, kalau tak ada lactose, dia tak ada allolactose. Jadi, kalau ingat tengok konsep, kalau tak ada lactose, perlu tak beta-galactosidase? Tak perlu. Permease pun tak perlu. Mana asal usul beta-galactosidase ini? Asal usulnya daripada gene yang kita panggil LAC-Z gene. Permease pula asal usulnya daripada LAC-Y. Inilah dia. LAC-Z ini akan menghasilkan enzim beta-galactosidase, manakala LAC-Y akan menghasilkan transporter protein permease. LAC-A akan menghasilkan acetylase, trans-acetylase yang important untuk function of beta-galactosidase. Bila tak ada lactose, maksudnya sekarang we do not need expression of beta-galactosidase, we do not need permease expression, we do not need trans-acetylase. Dengan cara apa? Repressor protein dengan cara apa? Kita jangan adakan langsung transcription. Okay? Kalau kita tak nak adanya expression, maksudnya sekarang translation and transcription, it should be off. Kena tak ada. Macam mana nak off kan? Maka dengan ini, ketika in the absence of lactose, repressor protein dia akan bind dekat promoter, dekat operator. Bila dia bind dekat operator, awak boleh nampak, okay, dia akan block. Bila dia bind dekat operator, dia akan block the RNA polymerase from transcribing this O yang kita panggil structural gene. Bila repressor bind dekat operator, RNA polymerase tak boleh bind dekat operator, basically lah, dia tak boleh bind dekat promoter region. Akan ada tak transcription of structural gene? Ada ke tidak? Hello? Pening. Hello? Kalau repressor bind dekat promoter, dekat operator region, now RNA polymerase cannot bind dekat promoter, ada tak transcription? Tiada. Tidak. Tidak ada. Tiada. No transcription of structural gene. Ada tak expression of beta-galactosidase, permease and trans-acetylase? Ada ke tidak? Tiada. Jadi maka tak adalah, memang tak perlu pun. Sebab dah tak ada lactose, buat apa nak hasilkan enzim yang digest dia? Buat apa nak menghasilkan transporter protein nak bawa dia masuk? Sebab dah tak ada kan? So this operon kita panggil off. Okay? Bila tak ada lactose. Kalau ada lactose pula, dia terbalik lah. Lactose tu kena digest. E. coli kena digest. Okay? Dia kena digest sebab apa? Dia nak ambil
daripada lactose ini dia nak mengambil, dia nak take out the glucose. Jadi kena adanya digestion. Maksudnya leg Z ini, leg Y and leg A perlu ditranscribe and translate. Perlu adanya expression. Expression kena ada. Should be there. Jadi apa yang berlaku adalah bila E. coli ini tenggelam, dicelup dalam susu, susu maksudnya lactose ada. Lactose ni pula dia ada another form of lactose another isomer of lactose yang dipanggil allolactose. Allolactose tadi dia akan masuk ke dalam sel melalui transporter yang lain. Bila dia masuk ke dalam E. coli cell, the cell of the E. coli, allolactose dia akan bind dekat repressor protein. Bila dia bind dekat repressor protein menyebabkan this repressor protein akan change its conformation. Jangan guna shape Itu ayat sekolah menengah. It change its conformation. Dia akan change dia punya rupa lah. Bila dia change in its conformation, dia tak boleh nak bind dah dekat operator region. Bila dia tak boleh bind dekat operator region, ada tak sesuatu yang menghalang RNA polymerase from binding dekat promoter? Ada tak sesuatu yang menghalang RNA polymerase daripada bind? Tiada. So RNA polymerase boleh tak bind dekat promoter region? Boleh atau tidak? Boleh. Bila boleh, ada tak transcription of structural gene? Ada. Ada tak expression of beta galactosidase, lactose permease and transacetylase? Ada ke tidak? Ada. Expression akan on. Sebab apa? Pada ketika inilah, as you can see, enzim beta galactosidase dia akan datang dekat lactose, dia akan cut lactose kepada glucose and galactose, tak silap saya. Dia akan cut kepada glucose and galactose. Glucose ini akan digunakan oleh bakteria, oleh E. coli untuk menghasilkan ATP. Betul lah, sebab dia nak adakan lactose, dia nak digest lactose, maksudnya kena adalah enzim yang digest the BB and dia akan digest the lactose. So enzim beta galactosidase akan ada, operation akan on. Okay. Settle, explain. Now nak jawab soalan. Identify MNO, M promoter and operator O adalah structural gene. What is the function of leg Z and leg Y? Leg Z akan encodes for beta galactosidase which hydrolyze, bukan convert ya. Tolong tukar anakku. Dia akan hydrolyze. Ayat dia kena specific and tepat. Leg Z akan codes for beta galactosidase which hydrolyze lactose into glucose and galactose. Glucose ini akan digunakan untuk menghasilkan ATP. Galactose pun sama sebenarnya, cuma kita tak nak explain lah. Leg Y akan encodes for transporter protein. Okay, lactose permease function dia adalah untuk transport lactose ke dalam sel. Dengan adanya lactose permease, lagi banyak lactose dibawa masuk ke dalam E. coli cell, lagi banyak digestion of lactose, lagi banyak glucose dihasilkan, lagi banyak ATP dihasilkan. Itu adalah function of lactose permease. What is the effect of T when lactose is present? In the presence of lactose, apa yang berlaku dekat T? First, allolactose akan bind dekat repressor protein. Kalau awak kata lactose yang bind dekat repressor protein, salah. Sebab dekat repressor protein ini tidak ada lactose yang boleh bind. Yang boleh bind dekat repressor protein adalah isomer of lactose yang dipanggil allolactose. Dan disebabkan allolactose ini dia induce expression, allolactose dikenali sebagai inducer. Sebab apa dia akan induce expression? Dia akan punca startnya expression.
of ZYA tu, structural gene. Okay. Allolactose dia akan bind dekat repressor protein. Kemudian apa yang berlaku dekat repressor protein? Change conformation. Kemudian boleh tak dia bind dekat promoter operator region? Cannot. Repressor protein cannot bind dekat operator region. Ayat pendek 11 markah. Name the scientists who proposed this model, Jacob and Monod. Bolehlah. Jacob and Monod, organism yang akan ada this Lactopron tak lain tak bukan E. coli. Kenapa E. coli ini dia memang punca keracunan makanan. Kalau susu tu masam, kalau awak nak tahu, kalau susu tu masam, basically kenapa adanya E. coli. E. coli ini lepas dia menghasilkan ATP, dia akan menghasilkan waste product yang akan menyebabkan, let's say lah waste product tu adalah, saya tak ingat apa, amonia ke? Okay. Dia akan menyebabkan susu itu akan jadi masam. Jadi basically bila susu tu masam, maksudnya adanya lactopron tu akan tengah on lah tu. Okay. Lactopron is on sebab susu tu masam. Okay, because adanya lactose digestion in E. coli. Byproduct dia akan release ke dalam susu, menyebabkan susu itu akan masam lah. Okay. Aduh, penatnya aku malahnya. Faham Faham, Sir. Okay. Sikit lagi seteruskan, so kita akan rehat. Figure 8 shows the lactopron in E. coli. Sebelum awak jawab, tolong figure out the figure. Tengok A. A tu dia bind dekat this region. Agak-agak this region apa? Ni region ni dipanggil, dia bind ni. Ni adalah operator. Let's say region B. Region B ni adalah operator. Tak nak ada B lah, tukar lain lah. Let's say kita ada region C. Region C adalah operator. A ni adalah Repressor. B ni bind pula dekat A. So B ni adalah allolactose atau nama dia juga dikenali sebagai inducer. Good job. So, kalau ada region, kalau let's say lah, kemudian saya tambah. Ni adalah region D, this one adalah D, A, B, C, D, E, F, G. Okay, agak-agak mana satu? D ni apa agak-agak? Region apa? Promoter. Pandai. Region ni adalah promoter. Promoter itu adalah site di mana RNA polymerase akan bind. Okay, kemudian EFG, yang mana satu encodes for lactose-permease? EFG, yang mana satu? Yang mana? F. So ini adalah basically apa ni? Permease ini apa? Structural gene apa? LAC-Y, good. Maksudnya F ini adalah LAC-Y sebab dia encodes for lactose permease. Yang mana satu LAC-Z? E ke G? E. Ni adalah LAC-Z. LAC-Z encodes for enzyme beta-galactosidase. Pandai, beta-galactosidase. And G ini adalah apa? A. A stands for acetylase. Itu new things lah. A stands for acetylase, trans acetylase. Okay. Which importance for beta-galactosidase function lah. Now barulah awak jawab soalan. Walaupun this thing takes 2 minit untuk awak figure out, 1 ke 2 minit, basically after that senang je awak nak jawab soalan. Ini adalah teknik menjawab yang saya always cakap dengan awak. Figure out dulu figure, baru awak jawab soalan. Kalau tak tahu, awak tengok, baru awak jawab soalan. Nanti awak akan dapat balik the concept. Now kita dah can confirm. How does B affect A?
Again, allolactose bind dekat repressor protein. Okay, B akan bind dekat A basically, kemudian dia akan change its conformation. Boleh tak dia bind dekat operator? Cannot. Okay, sama je jawapan dia yang kita dah bincang tadi. The differences between lac operon in P and lac operon in Q. So dia ada P and Q. Now this one adalah P, this one in Q. Yang P ni, yang mana satu, P ke Q yang akan operon dia on? Which one yang akan on? Q. Q akan on. P akan off. Okay. Once you figure this out, baru you boleh jawab yang bawah. So awak katalah in P, apa yang berlaku? In P, awak cerita pasal repressor protein. The repressor protein bind to the operator and switch off the operon. Okay, tu dia awak kata, the first point. P, the repressor bind dekat operator and switch off the operon pun boleh, yang tu lebih pendek lah. Ataupun awak boleh kata transcription and translation tidak berlaku. Transcription and translation of structural gene does not occur. Point yang kedua. Ambil yang mudah saja. Atau awak boleh kata the operon is off. Manakala in Q, allolactose dia bind dekat repressor, changing its conformation, inactivate it. Okay, allolactose bind to the repressor protein, change its conformation pun boleh. Jadi dia akan ada tak transcription translation? Ada. Transcription and translation of structural genes occur. Switch on the operon. Operon akan on. On. Okay. Tak payah pening-pening. Ambil yang ni je. Allolactose dia akan bind dekat repressor protein. Hence, akan adanya transcription and translation of the structural genes. Switch on the operon. How does the operon act as a switch? Macam mana? It switches off. Macam mana dia act as a switch? Patutnya ni 2 markah sebab jawapannya panjang. Dia akan switches off in the production of enzyme dengan adanya attachment of repressor protein. Switch off the enzyme production when repressor protein bind. Itu ayat yang lebih mudah. Okay. Switch off the production of enzyme when repressor protein bind, blocking transcription translation. On bila adanya when the repressor cannot bind kepada operator region, allowing the binding of RNA polymerase. Mana-mana satu pun awak boleh pilihlah. Pilih salah satu. Patutnya 2 markah. Dia kena explain off, kena explain on. The 3 enzyme produced in Q tak lain tak bukan beta-galactosidase, permease and transacetylase. Again, beta-galactosidase is encoded by lac apa? Lac apa sayang? Lac Z. Permease, lac Y. Y. Transacetylase, lac A. Pandai. Okay. Itu saja untuk chapter 6. Untuk untuk MCQ sehantar jawapan sekejap. Sehantar jawapan dekat grup sekejap Sebagi masa 5 minit untuk awak chat. Saya hantar skema untuk yang semua Boleh check biomaterials. Saya hantar dekat group biomaterials. Boleh check. Saya bagi the full schema. Cuma now awak check dulu the MCQ question. Okay, ada berapa je pun kan. So saya bagi masa sampai inilah.
9.40 untuk awak check. Ada question, tanya. Jangan simpan-simpan. Kita nak UPS. 9.40 check. Shit. Aduh.